Seramai 111 pekebun durian yang menurun ke tanah kerajaan negeri berjaya mendapat perintah pergantungan sementara terhadap notis pengosongan tanah kebun dan pajakan mereka di beberapa lokasi sekitar Rau. Peguam Siu Chun Jen yang mewakili kumpulan pekebun itu berkata perintah itu dikeluarkan Hakim Mahkamah Tinggi Kuantan Datuk Zainal Azman Abdul Aziz. Ia selepas mahkamah mendengar hujahan daripada pemohon dan wakil responden berhubung tuntutan terbabit. Mahkamah membenarkan pergantungan notis dikeluarkan responden sehingga tarikh pendengaran semula permohonan yang dijadualkan 28 Oktober depan. Dengan perintah itu, pekebun boleh meneruskan aktiviti harian atas tanah diterokai. Pekebun mendapat notis mengosongkan tanah daripada Pejabat Tanah dan Galian PTG Raub dan Jabatan Perhutanan Pahang. Jumaat lalu, pekebun itu mengemukakan permohonan semakan kehakiman terhadap notis itu di Mahkamah Kuantan. Mereka menamakan pentadbir tanah daerah Raub, Pengarah Jabatan Perhutanan, Kerajaan Pahang, Perbadanan Pertanian Kemajuan Pertanian Pahang serta Royal Pahang Durian Resources PKPP Sendirian Berhad sebagai responden. Pada 1 Ogos lalu, Kerajaan Pahang mula bertindak tegas dalam menangani kegiatan pengusaha kebun durian di Raub yang diusahakan secara haram di atas tanah kerajaan negeri. Tindakan itu dilakukan berikutan kerajaan negeri mengalami kerugian kira-kira RM30 juta dalam tempoh 10 tahun akibat kehilangan hasil cukai tanah dari kebun haram termasuk di kawasan hutan simpan.